Baru-baru ini Kerajaan Malaysia menolak cadangan oleh negara-negara anggota Deklarasi Hak Orang Asal Antarabangsa di Universal Periodic Review. Kami menemu bual dengan penyelaras jaringan Kampung Orang Asli Semenanjung Malaysia, Han Yoke Chopil, untuk mendapatkan Actually, pandangan beliau. Uh, pada Oktober 2013, Kerajaan Malaysia telah uh, menjalani pusingan kedua lah penilaian berkenaan dengan penggalan penggalan sejagat ataupun UPR di PBB Geneva. So Uh, hasil daripada pusingan ini, uh, mereka telah buat keputusan lah yang mereka uh, menolak enam perkara yang merupakan sure daripada enam negara. Di antara sure-sure yang ditolak adalah uh, benarkan lawatan pegawai khas PBB mengenai hak-hak orang asal, yaitu oleh disyorkan oleh negara Denmark. Yang kedua itu syur berkenaan dengan memastikan bahawa undang-undang ke atas orang asli serta perlaksanaan undang-undang tersebut harus mematuhi UN sure Syur ini diberi oleh Switzerland. Dan syur ketiga itu ialah memastikan hak-hak orang asal dan golongan yang masih bergantung kepada hutan termaktub dalam undang-undang dan amalan khususnya mengenai hak mereka ke atas tanah, wilayah dan sumber tradisi. Ini disyorkan oleh negara Norway. E, uh, syor keempat yang ditolak adalah menubuhkan Suruhan Jaya khas uh, bebas kebangsaan mengenai orang asal, uh, orang asli dan memastikan bahawa undang-undang dasar dan perlaksanaannya adalah selaras dengan deklarasi pertubuhan bangsa-bangsa bersatu mengenai hak orang asal uh, ataupun uh, UNRIP di, yang disyorkan oleh Sweden. Uh, Syor kelima yang ditolak adalah menubuhkan satu badan bebas untuk menyiasat pertikaian ke atas tanah, wilayah dan sumber. Ah. Uh, disyorkan oleh New Zealand dan short keenam yang ditolak oleh kerajaan Malaysia ialah mengambil langkah-langkah dengan penyertaan penuh dan berkesan orang asal untuk menangani isu-isu yang diketengahkan dalam inquiry national mengenai hak tanah orang asal atau orang asli. Disyorkan oleh uh, negara Finland. So menurut kerajaan Malaysia keenam syur ini ada uh, kenapa ditolak kerana ia bercanggah bercanggah dengan usaha kerajaan selama ini yang memang melindungi orang asli dan ia juga kerajaan juga mengatakan bahawa uh, uh, kerajaan telah uh, mengambil inisiatif uh, selepas inquiry national uh, tanah hak tanah orang asal yang dijalankan oleh Suhakam Uh, mereka telah menubuhkan pasukan khas untuk melihat 18 syur ini mana yang boleh didahulukan mana yang boleh di, yang yang uh, yang perlu dikemudiankan uh, dalam usaha memberi pengiktirafan ke atas tanah orang asli dia kata kalau kita terima 6 syur ini tadi ia seperti memintas uh, hasil uh, laporan yang akan keluar dia kata jadi itu amat bercanggah bagi uh, kerajaan Malaysia jadi uh, itu pertama yang kedua kerajaan saya kata a uh, shore ini sebenarnya bercanggah kerana kerajaan memang sudah melindungi tanah orang asli dan sekarang dalam proses memastikan tanah orang asli diiktiraf so itu alasan kerajaanlah so sebagai um, uh, secara saya secara individu juga saya sebagai seorang penyelaras kepada jaringan kampung orang asli semenanjung uh, saya merasa bahawa alasan yang kerajaan beri ini sesuatu yang uh, tidak logik. Kerana bagi bagi pandangan saya, 6 shore yang yang disyorkan oleh negara-negara uh, yang kita sebut tadi merupakan asas atau dasar kepada uh, pengiktirafan ke atas tanah dan hak orang asli. Kerana uh, kalau kalau uh, uh, kerajaan menggunakan ini untuk uh, alasan bahawa inquiry uh, tanah hak tanah adat orang asli dijalankan oleh sahakam, itu itu sebenarnya tak tepat kerana kerajaan harus ingat enam syor ini menyeluruh maksudnya menye, me, melibatkan keseluruhan hak asasi orang asli, sedangkan inequality dia hanya fokus kepada hak ke atas tanah saja. Jadi uh, adalah tidak itu sebabnya enam syor ini adalah tak logik ditolak kerana enam syor ini melibatkan hak orang asasi orang asasi keseluruhannya. Maksudnya tanah hak dia sebagai satu kaum, hak dia sebagai satu bangsa, hak untuk dia beragama, hak untuk dia berbudaya dan sebagainya. Dan UNRIP itu sendiri adalah sesuatu deklarasi. Yang pertama, dia sendiri telah setuju, kerajaan sendiri, kerajaan Malaysia sendiri telah setuju uh, dengan dengan uh, deklarasi tersebut dalam usaha da untuk melindungi uh, uh, hak orang asal. Uh, kerana dalam UN DRIP itu, dia memberi pengiktirafan dan perlindungan kepada keseluruhan aspek sebagai seorang, asli, uh, sebagai seorang, satu bangsa asli. So kenapa sekarang dia kata tak boleh? tak tak uh, itu bercanggah tak boleh diterima harus ditolak UN drip itu tak tepat itu akan menghalang usaha kerajaan memberi pengiktirafan itu bercanggah dengan apa yang kerajaan buat uh, uh, sekarang ini dalam usaha melindungi dan memastikan tanah orang asli selamat jadi kerajaan sudah salah tafsir dalam hal ini kerajaan hanya melihat hak ke atas tanah tapi tidak melihat hak kepada uh, sebagai satu bangsa orang asli Sebagai salah satu kaum di dalam negara ini yang, yang yang penting dan wujud. So oleh yang demikian, kita rasa sebenarnya amat sedihlah kita lihat sekarang jelas bahawa selama ini sebenarnya niat kerajaan itu tak ikhlas. Dia tak ikhlas melihat kita sebagai satu bangsa yang yang lain yang unik. Yang kedua dia tak ikhlas mengatakan untuk melindungi dan sentiasa melindungi hak orang asli. So oleh yang demikian kita rasa sebagaimana yang pernah dinyatakan oleh uh, jaringan orang asal Semelesia iaitu JOS pada uh, persidangan mereka, uh, uh, sidang media mereka yang lalu bahawa uh, kalau selama ini kerajaan menuntut supaya orang asli yang memang sudah sedia kala menyokong mereka tapi dia selalu uh, menuntut supaya orang asli uh, berterima kasih dan menghormati dia kerana kononnya dia telah berbuat banyak kebaikan pada dia tapi tetapi dengan tindakan yang dia buat sekarang dengan menolak enam syur ini, sebenarnya sebagai satu jaringan kampung orang asli Semenanjung, kami pun merasa bahawa bagaimana kami nak menghormati uh, sebuah kerajaan yang memang selama ini kami sokong tapi nampaknya dia tidak uh, menghormati hak kami. Syur yang begitu baik, syur yang sepatutnya dia jadikan contoh dan dan teras tu dalam dalam usaha memberi pengiktirafan dan perlindungan pada orang asli dia dah tolak mentah-mentah dengan alasan yang tak logik. so mana kami harus menghormati dia kalau dia tidak menghormati kita orang. So dalam perancangan sebenarnya ramai rakan-rakan yang yang mendesak saya supaya kami uh, mengambil satu uh, tindakan yaitu sekali lagi cuba menghantar memorandum untuk membantah keputusan kerajaan ini. Uh, satu dua untuk melahirkan uh, rasa tidak puas hati, untuk beritahu kerajaan kami tidak puas hati dengan apa yang mereka buat dan kami menuntut supaya mereka uh, uh, kalau boleh menarik balik uh, penolak, penolakan ini secara rasmi uh, kerana kami rasa uh, mereka rasa lah teman-teman saya rakan-rakan seperjuangan saya merasakan bahawa uh, jika kami terus berdiam diri nampaknya kerajaan akan terus menekan sebab. Kerajaan tak boleh berbangga dengan task force yang dia wujudkan. Kerana sepatutnya jika tujuan task force diwujudkan untuk melihat 6, 18 syur yang yang hasil daripada inquiry uh, uh, tanah hak tanah orang asli yang dijalankan oleh uh, Sohakam, sepatutnya segala aktiviti uh, pencerobohan tanah yang berlaku ke atas tanah orang asli harus dihentikan dulu. Sebab kalau tak dihentikan, terus-terusan tanah itu akan mengecil dan ada kampung yang akan kehilangan tanah terus. Jadi apa gunanya hasil laporan pasukan khas ini keluar tapi tanah sudah tak ada, kan? Tapi itu pun kerajaan tak buat, tapi itu juga yang dia bangga. Dia tak buat macam dia masih membiarkan Jakwa menjalankan primitive survey untuk perkampungan orang asli yang keluasannya daripada kecil semakin menjadi kecil tanpa uh, negosiasi tanpa pemberitahuan tanpa persetujuan dengan yang uh, dengan penduduk kampung atau melibatkan penduduk kampung setempat suka-suka mereka buat perimeter survey dan hasilkan keluasan uh, tempat tersebut sesuka hati mereka yang yang kebanyakannya perimeter survey yang mereka hasilkan ini hanya melibatkan tapak rumah saja dan sedikit kebun kebun getah ataupun tanaman penduduk kampung, dia tak melibatkan kawasan keseluruhan tanah dan wilayah adat. Sedangkan kita faham mungkin kerajaan sekarang ini mempertikaikan tanah itu terlalu luas, itu tak berbaloi, itu tak bagus untuk negara dan sebagainya. Tapi kita kata kenapa kita tidak menyukat keseluruhan? Lepas itu kita memulakan proses negosiasi, perundingan untuk uh, kawasan ini, itu mereka tak nak jalankan. Dan uh, satu lagi Kegiatan-kegiatan uh, lain, lain Maksudnya selain daripada pencerobohan Perimeter survey yang terus-terusan dijalankan Untuk uh, memberi uh, geran untuk tapak rumah saja Yang ketiga uh, Pujukan Dan taktik-taktik pemaksaan Supaya orang kampung terima uh, Projek tanaman semula kelompok Atau tanaman semula komersial Yang tidak dipegang Atau dikuasai oleh penduduk kampung sendiri Tapi dikuasai oleh Jakwa dengan pihak-pihak yang diserahkan untuk mengurusi projek tersebut. Yang akhirnya orang kampung hanya ada tapak rumah dan jadi dan tunggu dividen ataupun jadi kuli dekat uh, tempat mereka, tapi tak ada kuasa. Kerana siap dengan aku janjinya. Penduduk kampung bila dah terima TSK atau jadi peserta TSK, dia harus menandatangani satu aku janji yang skala kuasa dan keputusan di tangan Jakwa dan pihak pengurus. Orang asli tak boleh masuk campur dan terserah pada pihak ini kalau mereka rasa uh, mereka tidak puas hati dengan kamu uh, mungkin melawan uh, uh, salah satu uh, peraturan atau protokol dalam aku janji maka pihak jaku ada kuasa untuk kata okey kamu tak boleh lagi kita akan beri orang lain atau yang paling parah kalau tempohnya tak cukup tapi kamu nak keluar daripada menjadi seorang peserta minta tanah balik kamu harus bayar pampasan kepada pihak yang yang uh, menjalankan pengurusan tersebut. So, apa lagi yang kerajaan bangga dengan hasil laporan task force ini? Bagi saya tak ada benda. Sekarang saya seorang ahli dalam task force tapi saya sudah lemah semangat untuk memikirkan hasil laporan task force ini nanti akan betul-betul dipandang oleh kerajaan sesuatu yang uh, yang uh, boleh melindungi orang asli. Saya rasa tak sebab Kerajaan dah tolak enam syur yang saya rasa trust enam shore ini merupakan trust yang harus kami pegang ketika kami meneraf atau uh, menghasilkan laporan task force nanti. Tapi enam shore ini adalah tolak. Maksudnya kerajaan sendiri sudah tahu apa yang pasukan khas ini akan keluarkan. Dia sudah tahu, dia sudah ada idea dia sendiri. Jadi maksudnya proses yang kami jalankan selama ini seolah satu proses tak tahu mungkin drama minggu ini atau apa. Sebab sepanjang kami meeting itu pun saya rasa sangat sukar untuk ahli-ahli uh, atau perwakilan orang asal yang duduk dalam uh, pasukan ini men menjelaskan kami punya tuntutan, cuba memahamkan kenapa kami menuntut ini semua. Kerana perwakilan dari kerajaan itu nampak sangat jelas mereka hanya menekan mereka punya poin saja. So, kebanyakan kami terpaksa sacrifice untuk lebih mendengar hujahan mereka daripada hujahan kami. So setiap hujahan kami dipatahkan dengan uh, dengan uh, dengan tindakan kerajaan yang yang nampaknya uh, menegakkan benang yang basah. Walaupun dalam lawatan yang kita buat sah kita nampak sebenarnya bila kami ada sesi sesi ber, uh, berjumpa dialog dengan komuniti, sah kami melihat apa drama yang kerajaan cuba buat okay per, uh, agensi kerajaan buat dengan orang kampung contohnya mereka sudah set grup yang harus hadir dalam perbincangan untuk beri poin-poin yang kita dah kita satu pasukan faham benda tu tapi itulah poin kita susah untuk di di, di sehingga poin kita susah untuk diketengahkan dan lagi sekali kerajaan kata ini adalah satu inisiatif ini adalah bukti kerajaan itu baik bukti tak perlu 6 shore ini tak perlu UNrip sebab kita sudah okey dah ada pasukan khas dia punya hasil nanti akan baik kalau kita terima ini akan bercanggah atau meminta so apa what the point orang asli kami memang punya sistem sendiri sistem pentadbiran dan pengurusan kehidupan kami sebagai orang asli di mana setiap kampung ada dia punya uh, pentad uh, dia dia punya institusi pentadbir dia kepimpinan dia kita ada pengurusan hutan yang teratur kita ada nama setiap zon kita ada zon pabel zon selai saya cakap oi perwakilan kerajaan salah seorang perwakilan dua tiga orang perwakilan kerajaan lah yang memang memang melibatkan eksko negeri yang seorang lagi memang dia merupakan uh, seorang EJ di Sarawak oh mengatakan kita tak boleh percayalah ada bangsa yang ada kaum yang uh, hidup bukan di bawah perlembagaan hidup tidak mengikut undang-undang dalam negara so, saya kata it saya tidak saya tak boleh uh, uh, menjawab kamu sama ada kamu setuju atau tidak tapi saya menjelaskan apa yang benar sebab saya mempunyai kepercayaan bahawa setiap bangsa dia punya adat budaya dia sendiri. Takkan kerana kami ada kami ada adat budaya, kami tak hidup bawah perlembagaan, kami tak hidup bawah undang-undang. Satu yang dua, takkan kami nak hidup bawah undang-undang 24 jam sampai kami tak ada sistem hidup sendiri. Maksudnya kami hormati undang-undang. Kami hormati perlembaga perlembagaan. Tapi saya cakap, sebagai orang asli, sebagai orang asal, kami ada sistem kami sendiri yang kami amalkan setiap hari yang membantu menyelaraskan kami punya kehidupan dengan lebih teratur, lebih organized. Saya cakap, saya tak boleh buat apa. Kamu tak setuju itu kamu punya pasal. Kamu nak, uh, kamu nak dengar atau tidak? Sebab saya uh, sudah saya diminta oleh tuan pengurus untuk menceritakannya, maka saya kongsilah. Jadi kamu sama ada kamu nak dengar nak terima saya tak boleh buat apa so saya ceritalah tentang sistem pentadbiran hutan yang lebih seimbang jadi oleh sebab itu apa yang dituduh kepada orang asli sebagai memusnahkan hutan dan segalanya itu adalah bercanggah sama sekali kerana kami punya sistem itu lebih baik kami uh, uh, pembukaan zon-zon yang kami sebut uh, amat teratur ada zon yang boleh dibuka ada zon yang tak boleh dibuka seumur hidup ada zon yang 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 kita mungkin uh, boleh guna pakai tapi uh, pengambilannya sangat sangat terhad, sangat teratur dan sebagainya. So, ya yeah, memang nak diboleh lah tapi selepas saya cerita macam itu saya saya okey. Tapi teman-teman saya yang merupakan seorang expert dalam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, dia pun mereka hentam habis-habisan. Tak boleh buka mulut saja mereka hentam dia. Kesian bila saya lihat keadaan itulah. Memang memang amat jelas lah bagi saya. That's why saya rasa bila keluar tindak, bila keluar uh, makluman bahawa kerajaan menolak 6 shore dan dia bangga bahawa uh, hasil uh, hasil pasukan khas inilah yang yang uh, akan betul-betul menjamin kehidupan orang asli uh, membuktikan bahawa kerajaan macam alama that mean hasil pasukan khas bukan lagi menjadi satu harapan maksudnya apa yang berlaku selama ini memang sah adalah satu sendiwara saya rasa bagi saya lah memang amat jawapan dia memang pertama mesti jawapan yang nampaknya uh, seperti jawapan orang yang orang kata nazak lah maksudnya tak ada harapan lagi. Kalau kita lihat pada keadaan itu nampaknya kita rasa, memang uh, first kita rasa kecewa sebab nampaknya memang tak ada harapan. Maksudnya apa harapan lagi yang kita uh, boleh buat kan? Macam sebab sekarang pun kita sudah nampak apa yang mereka sedang usahakan untuk untuk mengambil segalanya dari orang asli masih go on. Dalam masa yang sama satu lagi undang-undang baru akta baru mereka sedang buat iaitu benefit sharing lah apalah yang nyatanya yang nyatanya sebenarnya tak ada apa yang bagus pada orang asli. Kerana sumber kalau di kalau kata nak kongsi dengan orang asli tapi sumber itu harus keluar dari kawasan yang diiktiraf oleh orang asli sedangkan kawasan itu tak diiktiraf, tak akan diiktiraf, Maksudnya tak ada apa yang menguntungkan. semacam so, tak ada harapan, macam habislah, musnah. Tapi saya rasa yang kedua kami tak boleh berputus asa lah. Uh, namanya pun perjuangan. Saya rasa kami masih harus terus melakukan perjuangan demi perju perjuangan. Tapi perjuangan yang kami harus ambil kali ini mungkin uh, tidak lagi harus pikir bahawa oh. Uh, kita harus masih tunggu dan uh, perjuangan yang berbentuk uh, uh, apa harus harus tunjuk yang kita seorang yang bersopan santun mesti negosiat dengan baik, mesti cakap dengan baik. Saya rasa sampai masa untuk orang asli melakukan satu perjuangan yang nyata, perjuangan yang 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 yang, yang harus disedari oleh bukan saja kerajaan tapi publik bahawa orang asli sedang marah orang asli sangat kecewa, orang asli rasa ia dari dulu, sekarang dan akan datang sedang dilayani, akan akan dilayani dengan tidak adil. Dan sekarang kerajaan nampaknya sudah menjelaskan perkara itu bahawa dia tidak ada apa-apa rasa hormat yang dia nak buat terhadap orang asli. Maksudnya sikit pun dia tak akan dengar orang asli, melainkan dia yang akan buat keputusan untuk orang asli. Orang asli harus ikut tunjuk dia. So, sekarang Harapan kita ialah kita harus, orang saya harus keluar, menyatakan kekecewaan ini, menyatakan apa yang kerajaan sedang buat ini secara publik, secara lebih lantang, secara, mungkin secara lebih kasar. Tapi kita harus mengikut step yang diajar oleh orang luar. Kalau perlu demo, perlu berarak di tengah kota raya, buat. Sebab so, kita dah tak ada jalan lain. Kita cuba hantar memorandum dengan baik, tak dilayan cuba setuju jadi ahli dalam task force pun nampaknya tak mengeluarkan hasil apa-apa. Kita sudah cuba banyak jalan yang baik saya rasa. Aktif dalam bahagian politik. Oh, jadi penyokong UMNO Tegar yang begitu hebat selama ini. Bukan saya lah. Saya bukan menyokong mana-mana badan politik. Orang-orang sendiri yang lain. Kononnya untuk menunjukkan begitu kita menyanjung kerajaan dan sebagainya. Tapi akhirnya apa layanan yang diperolehi? Bila saya lihat ini, memang padanlah ada orang yang mengutuk bahawa memang padan dengan muka orang asli. Sebab dia uh, dah sah-sah dia tahu dia kena bully, dia kena kena tindas oleh golongan ini. Tapi dia masih menjadi penyokong tengah, biar padan muka dia. Memang saya menyokonglah kata-kata itu memang betul. Saya rasa apa yang dilakukan orang asli itu satu step yang baik. Maksudnya dia sudah cuba berbuat baik, dia telah cuba merendahkan diri menjadi hamba dengan begitu baik untuk menunjukkan begitu setia setianya dia. Tapi kalau dah dilayan macam ini, saya rasa tiba masa untuk orang asing tak boleh lagi berdiam diri.